Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pada video kali ini ada perkongsian mengenai Kumo Space. So, apa itu Kumo Space? Bagaimana nak install Kumo Space? Sebelum tu, Kumo Space ni kita boleh guna semua device, laptop, phone. So, kita boleh guna. So, untuk phone, just kita share link je kepada student. So, kita akan, student boleh join lah, masuk je. Okay, jom kita tengok macam mana kita nak mulakan Kumo Space. Okay, type je dekat sini Edge ataupun Google Chrome. Kumo Space. Okay. So, kat sini tekan je Kumo Space. Okay, boleh register kan. So kat sini kita register try for free. Register lah try for free. So boleh masuk melalui email ataupun sign in with Facebook lah. So contoh kalau melalui email, masukkan email lah. Okay, contoh kan. Kita tekan je next. Kita tekan je next. Okay, so masukkan password. So sign in lah. Okay. Okay, so sekarang ni kita akan share. So macam mana sekarang ni you nak guna Kumo Space. So contoh ni ada banyak kan. So ada banyak. So kata contoh nak beach. Okay, so yang ni beach. So on camera. Okay. So kita boleh ubah dekat setting eh. So setting. Okay, so you, ini kamera saya. Nampak tak? Okay, ni nampak saya kan. Okay. Okay, nampak kan. Okay. So, communication. You boleh buat lah. Nak communication apa? Microphone ke apa ke? Okay. So, ini untuk range kan? So, kalau tak nak range, okay. Tak ada lah. Tak ada kat tepi. So, kalau yang ni maknanya ni range. Pelajar keluar daripada range ni, maknanya dia tak akan dengar apa yang cikgu cakap. Okay. Better kalau saya suka letak yang ni range. So, saya, pelajar tidak boleh akan keluar daripada range saya lah. Kalau dia keluar, dia tak akan dengar lah. Okay. So, ini chat. Chat untuk communicate macam biasa lah dengan student. Okay, so people ni siapa yang join lah. Okay, so ini untuk broadcast. Broadcast ni kita nak share. Okay, ni this room ke, every room ke. So kita boleh buat breakout eh. Kita boleh buat breakout banyak-banyak room. So contoh this room, start broadcast lah. Okay, so nampak tak you? Okay, so you broadcast eh. So kelemahan broadcast ni cuma apabila student jauh daripada range awak yang keluar tadi, so dia tak akan dengar. Okay, itu dia kelemahan broadcastnya. Okay. So, kalau you nak share screen, okay, so contohnya screen. Okay, share screen ke, secondary camera ke, so share screen eh, start broadcast. Okay, so boleh sama juga window ke, Chrome tab ke, you boleh ambil lah. So, entire screen ke. Okay, so kat sini saya share. Okay, so kalau you nak share kat sini, contohnya share window kan. Okay, share. Okay, so nampak kan, kat sini. Okay, so boleh share lah. Okay. So kat sini sembang macam biasa. Kalau tak nak, kalau tak nak bagi nampak yang ni, tutup je lah. Okay, so nak besarkan besarkan lah. Okay, boleh eh? Okay. So kat sini pun kita boleh contoh-contoh macam biasa lah. Ini macam meet juga. Okay, so share screen lah. So kita, ini tak share screen. So saya seronok guna Kumo Space. Kenapa? So kat sini, kalau you pergi, you boleh berjalan-jalan. Okey, boleh dengar deruan ombak. Okey. Okey, so kat sini edit. Edit ni ada apa kat sini? So, you boleh edit flooring. You boleh edit seating. Okey, macam-macam you buat. You nak tambah aktiviti ke kat dalam ni? Ataupun you nak custom. Terpulang lah. Okey. Okey, so map ni. Okey, ini map. You boleh tengok map. Okey. So, ini macam biasalah nak kecilkan. Ha, bagi nampak semua. Ataupun you nak besarkan you. Okay. Nak bagi nampak you besar. Atau kecilkan. Okay. So, setakat itu sajalah perkongsian yang saya pada hari ini. Okay. Saya harap ada manfaat lah daripada perkongsian ini. So, sama-samalah kita try guna bagi pelajar ni tak burn out. Guna benda baru. Okay, bye. Terima kasih kerana menonton. Please like, komen untuk penambahbaikan, share and subscribe
Umisu Channel.